Pulau Song Song, Dian Kedah, nama yang tidak asing buat masyarakat tempatan. Keindahan pantai, laut dan keunikan batuannya yang pernah tular di media sosial merupakan antara kawasan yang terletak dalam jerai geopark kebangsaan yang kaya dengan warisan geologi. Wartawan Nur Hidayah Anwar bersama Muhammad Rosli Aziz menerokai keindahan pulau tersebut yang dipercayai pernah menjadi lokasi pahlawan Nusantara berkumpul serta lokasi latihan bagi tentera darat suatu ketika. Mula diterokai komuniti nelayan yang pada asalnya menjadikan Pulau Song Song sebagai tempat persinggahan, pulau ini boleh diakses menggunakan bot melalui mana-mana pintu masuk jeti nelayan di Yan, Kuala Muda maupun Pulau Pinang. Jika menaiki bot dari kompleks LKIM Kuala Sungai Udang, perjalanan mengambil masa antara 20 hingga 30 minit bergantung arus laut. Pantai berpasir halus menghadap Gunung Jerai. Jauh pandangan mata kelihatan Pulau Bidan, Pulau Bunting dan Pulau Telur. Itulah pemandangan yang dapat dilihat sebaik menjejak kaki ke pulau ini. Sebenarnya Pulau Song Song ini terbahagi kepada dua bahagian, iaitu secara fizikalnya terdapat kawasan berpasir di bahagian sana dan kini saya berada di kawasan belakang pulau yang terdiri daripada banyak batuan batu kawi yang kita dapat lihat di sini dan dipahamkan menurut pemandu bot terdapat dua buah gua yang boleh diterokai oleh pelancong yang berkunjung ke sini. Kerajaan negeri serta pihak berkuasa tempatan melaksana pelbagai program merancakkan aktiviti pelancongan di sini. Malah Jabatan Mineral dan Geosains telah melaksanakan kempen memperkasa ekonomi komuniti Jerai Geopark. Kebanyakan sini musim cuti sekolah lah. Bulan 11, bulan 12, bulan 1, bulan 5, cuti umum ramai. Komuniti dalam kalangan selebriti juga bakal digunakan untuk mempromosikan Jerai Geopark. Ialah macam aktiviti scuba kebanyakannya di Pulau Perhentian. Tapi bila masuk musim terkujuh, orang dah tak boleh nak pergi sana. Jadi di mana lagi kan? Ini salah satulah punca tarikan yang ada di pulau ini. Menurut nelayan, terdapat kesan-kesan peninggalan latihan tentera darat yang boleh dilihat jika anda berjalan kaki atau menaiki bot mengelilingi pulau kecil ini. Kemudahan asas disediakan di sini dan satu-satunya kemudahan air yang terdapat ialah melalui telaga air masin. Buat masa ini, komuniti Pulau Song Song yang terdiri daripada nelayan bertanggungjawab menjaga kebersihan di sini. Kita menggunakan jerai geopark ni macam kita nak adakan satu perbadanan yang akan memantau segala orang kata apa pergerakan ataupun pengurusan jerai geopark secara khususnya. Sememangnya mata terpaku seketika melihat keindahan kehijauan di sekitar perairan Pulau Song Song ini yang mana memang cantik sekali bagi saya yang dapat datang ke sini. Dan menurut mitos yang pernah diceritakan oleh penduduk setempat, Pulau Song Song, Pulau Bidan, Pulau Bunting dan juga Pulau Telur yang terdapat di sekitaran kawasan ini mempunyai mitosnya tersendiri. Dan buat anda semua, rasanya berbaloi kalau berkunjung ke pulau ini daripada pergi ke tempat lain. Nur Hidayah Anwar, RTM.